Allah menjanjikan orang yang melakukan amalan yang soleh, Allah akan mengurniakan kepada kita hayatan tayyibah, kehidupan yang baik di dunia. Apakah amalan yang soleh itu? Al-amalus soleh huwa kullu ma yuhibbuhu Allah wa yardah min al-aqwal wal a'mal az-zahirah wal batinah. Amalan yang soleh ialah setiap perkara yang Allah kasih, yang Allah suka, yang Allah redha, sama ada perkataan ataupun perbuatan kita, yang zahir ataupun yang batin. Dalam kehidupan kita, kita naklah sentiasa melakukan amalan yang soleh. Ibadat solat adalah amalan yang soleh. Puasa adalah amalan yang soleh. Mengeluarkan zakat termasuk amalan yang soleh. Mengerjakan haji termasuk amalan yang soleh. Berzikir adalah amalan yang soleh. Memberi pertolongan kepada saudara-saudara kita yang menghadapi kesulitan juga termasuk amalan yang soleh. Bahkan disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, tabassumuka fi wajhi akhika sadaqah. Kamu senyum di hadapan wajah saudara kamu juga kamu dapat pahala sedekah. Itu juga amalan yang soleh. Sama ada yang wajib, yang sunnah, amalan yang soleh kita kena buat. Rasulullah bersabda, ahabbun nasi ila Allah anfa'uhum linnas. Orang yang paling Allah kasih ialah orang yang paling memberi manfaat kepada orang lain. Kita hidup dalam masyarakat, kita kena saling bantu-membantu di antara satu sama lain. Kerana kita orang mukmin ni bersaudara. Innamal mu'minuna ikhwah fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Sesungguhnya orang mukmin itu bersaudara, maka damaikanlah di antara dua saudara kamu yang bertelingkah, dan bertakwalah kamu kepada Allah supaya kamu mendapat rahmat Allah. Orang Islam hendaklah bersatu di atas nama Islam. Baru kita mempunyai kekuatan. Dengan cara kita semua berpegang dengan tali Allah. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Dan naklah kamu semua berpegang dengan tali Allah. Jangan kamu berpecah belah. Firman Allah Ta'ala, wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Jangan kamu bertelingkah. Kalau kamu bertelingkah, berkelahi, kamu akan lemah. Kekuatan kamu akan hilang.